Pada pagi ini saya nak update tentang perkara yang telah pun berlaku berdasarkan kepada data terkini iaitu 14 Mac semalam 2021 modeling kes yang dilaporkan menunjukkan R0 ataupun RT telah pun capai pada 0.87 berbanding dengan RT 0.9 pada 2 minggu lalu. Pencapaian ini disumbang oleh kepatuhan terhadap Standard Operating Procedure ataupun guideline yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. Pada data ini didapati bahawa jika tren penurunan dapat dikekalkan dengan rakyat terus mematuhi SOP menjelang Mei 2021, dijangkakan kes akan dilaporkan adalah dalam lingkungan 500 kes sehari. Namun begitu, jika sekiranya SOP ini tidak dapat dipatuhi, RT dijangka akan meningkat semula melebihi 1.0. Begitu juga dengan bilangan kes harian, iaitu sekiranya tidak dapat patuhi, dia akan meningkat semula. Untuk makluman juga, sehingga 14 Mac semalam didapati kebanyakan negeri telah pun mencapai RT kurang daripada 1.0 kecuali Terengganu dan juga negeri Pulau Pinang. Namun begitu, ia juga menunjukkan bahawa tren penurunan berlaku di kedua-dua negeri.